Allah, Allah Akbar. Udah mencangut nyawa wan, kocut nyawa wan. Makosan kayak semua yo, bikers, bikers. Wahai kisah kalian yang ada. Kalau nak bawa konvoy itu, konvoy lah, tak salah. Tapi janganlah laju-laju bona. Kesian orang kayak belakang tu. Manjang kono tinggal yo, tengok cangkat lah. Wanda kono tinggal sebab apa? Tegah eh. Yang depan tak jubah nak. Wan tak kedai yo laju-laju dah. Kocok nyawa wan. Bukan main lagi mulu-mulu kan. Pakat. Ui kemain lagi. Puis tua. Puisnya. Ha? Nak puis sama-sama. Komboi sana. Komboi sini. Oh iya. Ramai. Pulang ni. Sonsorang. Nah nampak ni. Ni semua ni. Agak ada itulah ni. Pentingnya sonsorang. Aduh. Lagi satu. Beragak-agak lah. Janganlah mikir awak yo. Ha? Gunung jalan tu lagi satu. Kan dah mabakan. Janganlah ikut kat dia awak tu. Pertimbangan so sikit. Jangan misah nong ya. Bila kau sanggup. Kau konvoy. Konvoy lah. Tak salah.